hari di 39. Okay, Reha masuk ward dekat hospital Mawar sebabkan appendix. Petang semalam Reha sakit ke apa? Bukan pukul 3 yang tu dengan dia sakit perut. Betul lah, fikir ni memang ni angin lah. Angin ke apa semua kan. Lepas tu lepas maghrib tu dia nangis-nangis kuat sebab dia sakit perut. Lepas tu Abi ajak pergi klinik untuk check. Tu doktor pun dia pun suspek sebab ada kecil kotor ataupun appendix. So result air kencing okey, so tak ada kecil kotor. Result daripada darah test tu menunjukkan ada darah putih tu tinggi. So dia suspek ada appendix. So mula pergi dekat Salam. Tapi beg dah penuh, so datang dekat Mama. Okay, nak Umi, semoga cepat sembuh. Okay, take care. Love you. Okay, hari ni doktor kena sebagai tahu. Doktor yang incas tu, Doktor Rancid tu akan buat operation pagi ni untuk buat appendix Raiha. So semoga operation nanti dipermudahkan. Ada masa 1 jam lagi sebelum operation. Okay Raiha. Reza tu apa? Dari tadi tanya Reza apa, Mipu tak tahu Reza tu apa. So tak apa, nanti Reza tanya doktor, okay? Tak. Okay, semoga dipermudahkan urusan kita nanti, okay? Assalamualaikum. Perasaan Reha dalam setengah jam lagi kot. Dah nak pukul 9:30. Nanti Reha nak kena masuk operation. Tadi kan yang bius tu cakap dah yang kan full bius. So Reha takkan rasa sakit. Okay. Jangan takut. Okay, you must be strong. Okay. Okay, Reha kena strong. Lagi strong baru ni tau. Semoga dipermudahkan urusan nanti, Reha. Dah makan cina? Makan sihat dah. Alhamdulillah. Cakap apa? Ha? Cakap apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa pasal Reha? Pertama kali masuk hospital. Eh, bukan pertama kali lah. Setelah rasa kecil dia masuk hospital masa baby. Tapi cina tiba-tiba bersakit perut. Tak ingat. Tiba-tiba sakit sangat-sangat je. Okay. Fikir pasal masuk hospital. Takut ke, terkejut ke? Tak best. Tak best. Hospital kan tempat. Hospital bukannya apa ni? Bukannya hotel. Walaupun tempat dia dia buat dia consider selesa kan? Selesa lah buat dia. Di sini bukan hotel. Tempat tempat lah hotel. Eh? Cakap apa? Cakap terima kasih dekat semua. Kak Su, semua Su. Tak tahu. Dia nak cakap terima kasih, Reha dah sihat kan? Nak cakap kasih kepada kak siapa? Kak semua lah, kak doktor yang tolong bawa Reha, kan? Jadi siapa? Kak nurse-nurse yang baik-baik kan? Yang tolong Reha. Kak apa? Abi. Abi Ubi. Abi ulang alik kan? Penat Abi. Datang bawa Reha. Okey, siapa lagi?
Dah. Kak Umi tak ada terima kasih? Dah lah. Dia masuk. Dah cakap Uya Umi. Ya? Ada ke? Ada. Okay. Sebenarnya, tak nak cakap apa. Saya pengalaman barulah untuk Nurul. Dia anak, syukur alhamdulillah segala urusan daripada awal dah okey dipermudahkan. Okey, ini yang untuk hanya untuk kenangan-kenangan di konten ni. Okey. Sihat-sihat selalu, okey Reha. Okey. Okey, bye. Assalamualaikum.